Sepanjang saya main madu ni adalah beberapa mitos yang sangat tidak masuk akal. Salah satu daripadanya tak boleh minum dengan sudu besi. Seremuk tak datang. Ataupun tak urung. Tak boleh makan dengan tembika. Tak boleh simpan dalam botol plastik. Yang paling nakal sekali, letak dalam air, buat macam ni. Haa, ah, timbul hexagon. Okey, saya nak, nak, nak berkongsi lah. Nak berkongsi dari rakyat sahabat. Okey, ambil satu piring. Masukkan air, masukkan gelu. Nanti abuk buat macam ni gelu pun akan okay, berbentuk hexagon. Ah, sebenarnya berbentuk hexagon tu sebab apa? Sebab kita buat putaran tu. Ah, yang mana putaran yang kita buat tu, dia boleh menyebabkan pergerakan dia tu akan okay, menjadikan benda yang yang susah larut tu berbentuk hexagon. Benda yang pekat. Ah, semula jadinya akan okay, memang jadi gitu. Tak kiralah. Uh, benda tu apa? Gelu ke? Shampoo rambut ke? ataupun mandi air ke cuba rakyat sahabat buat ha, nanti boleh jawab tu dia sendiri Okey, jadi letaklah madu asli ke madu tak asli ke bila buat putaran macam ni bentuk hexagon tu juga yang akan muncul Okey, yang kedua orang okay, kata madu asli ni seremuk tak datang saya nak lontarkan satu persoalan racun kau madu tu seremuk tak datang apa sifat madu tu dia manis penawar bagus Secara logika, Benda-benda yang bagus manis bukan setakat semut suka binatang lain pun suka. Ah ha, jadi mitos tu sangat-sangat tidak tepat lah Okey pasal ilmu hutan, kalau kita masuk dalam hotel, kita tengok binatang makan buah-buahan itu. Maka kita boleh makan. Jika binatang tak makan buah-buahan itu, kita jangan makan sebab benda tu adalah racun. Jadi samalah dengan cerita maju dengan semut tadi. Semut tak pergi. Jadi kita pun bahaya nak makan madu tu. Yang ketiga, tak boleh makan dengan tembikai. Mitos mereka yang berbuah-buahan di kedai kopi. Sebenarnya tak ada masalah pun. Madu dengan timu tu kebarangkali barangkali eh? sebab darah. Ha, jadi kalau orang darah tu memang tak boleh ah ha, tak bahaya. Tapi sebenarnya kalau rata-rata orang yang saya kenal tak ada masalah. Jadi mitos yang mengatakan madu asli tu tak boleh makan dengan tembikai itu dok ah ha, tengok anda tu uh, allergic dengan pemakaian itu tersebut. Ah uh, biasa kalau orang pantai timur, dia panggil timung. Timung tu terbikai lah. Topik ni sedap lagi ni. Topik yang betul-betul nak cek madu asli ataupun tidak. Pernah saya bawa madu yang memang betul-betul saya sendiri yang ambil daripada pokok dan saya hantar kepada lab. Dan lab mengesahkan madu saya tidak asli. Jadi saya tanya lab, kenapa tak asli? Memang saya sendiri. Jadi sanggup saya bersumpah. Jadi, timbullah di situ. Barulah kita tahu. Sebenarnya, lek sendiri pun tak boleh nak teh madu tu asli ataupun palsu. Ha. Ilmu ni ilmu yang kita langgar sendiri. Kita tempuh sendiri. Jadi, kita tahu. Sekiranya madu asli yang kita bawa kepada lek tu, seandainya kadar gul, nektar gula dia tu tinggi, dia akan sohkeh madu tu palsu. Walaupun madu tu asli. Lek sendiri pun susah nak nak teh madu tu asli ke tak. Apatah lagi dengan ideologi manusia yang berbuat di kedai kopi tu yang buat gini tu. Pengalaman saya untuk mendapatkan madu tu yang betul-betul asli, kita kenal lah dengan jalur sapa ke pokok. Maksudnya, kita kenal daripada pemanjak, kita kenal daripada sapa tuai pokok dan sahih jalur sapa ke pembotolai. Itu je cara the only one. not teh madu tu asli ke dek? Saya Johari Abdul Rahim, pengasas kepada Joma. Kita ada tiga jenis madu. Madu cerah, madu gelap dan madu bayi tunggal. Yang paling digemari, madu bayi tunggal. Dari segi khasiat, memang madu bawa ni lebih. Masalah cemak ni, darut tinggi kolesterol jantung memang top. Dari tiga-tiga madu tu, madu ni yang paling ramai orang ambil. Yang ni yang kedua top yang orang pilih. Sebab dia rasa dia manis lembut manja-manja. Kita buat video atas pokok daripada kita naik dan kita ambil madu. Siapa kau kita buat pembuka sah? Jadi, siapa-siapa berminat untuk rasa ketiga-tiga ni, kita boleh beri harga combo. Nak beli satu-satu pun boleh. Jadi, siapa-siapa yang berminat boleh dapatkan okay, madu joma.